Kesemua jemaah haji diwajibkan memakai gelang pengenalan diri baru yang dikeluarkan Kementerian Haji Arab Saudi. Gelang tersebut mula diedarkan tabung haji TH kepada semua jemaah Malaysia bagi menjamin keselamatan selain pemakaian gelang dan lencana pengenalan TH. Butiran lanjut bersama Fatil Hidayat Ghazali. Mengambil kira situasi keselamatan terkini, pemakaian gelang ini pada jemaah haji memerkasa pemantauan keselamatan oleh Kerajaan Arab Saudi. Lebih-lebih lagi selepas cubaan serangan peluru balistik ke arah Makkah oleh puak pemberontak Syiah Houthi di Yaman hujung bulan lalu. Kod bar yang tertera pada gelang ini menjadi akses kepada maklumat identiti dan butiran diri jemaah kepada pihak berkuasa Arab Saudi. Justru Ketua Rombongan Haji Datuk Syed Saleh Syed Abdul Rahman menekankan kepentingan pemakaiannya dalam menentukan status kesahihan visa haji jemaah, lebih-lebih lagi ketika operasi masyair. Sama juga untuk memastikan bahawa hanya jemaah haji yang sah sahaja akan mengikuti masyair, iaitu di semasa bergerak daripada Mekah ke Arafah, Muzdalifah dan Mina, untuk mengelakkan daripada kesesakan yang tidak terkawal jika ada para jemaah haji yang tidak rasmi yang turut sama, kerana mereka juga tidak mempunyai kenderaan yang secukupnya dan sebagainya, akan melimpah ke jalan raya berjalan kaki, dan itu juga akan sikit sebanyak mengganggu pergerakan bas para jemaah haji yang rasmi. Gelang ini sebahagian daripada aplikasi sistem e-Hajj oleh Kementerian Haji Arab Saudi sejak 2 tahun lalu dalam mengintegrasi maklumat haji dan umrah semua jemaah antarabangsa. Para jemaah haji Malaysia nyata mengalu-alukan langkah keselamatan tambahan ini meski mereka sudah sedia memakai gelang TH selain lencana pengenalan diri. Dengan adanya pas tambahan yang baru ini, memudahkanlah kita jemaah dari Malaysia untuk bergerak dengan lebih confident, sebab kita tak perlu risau nak buat pasport, memang kita tak ada. Bermakna jadi apa-apa kepada kita, gelang ni dah ada. Jadi saya rasa selamat, benda ni tak mengganggu langsung masa kita ambil wuduk. Jadi kita tak rasa pun kita pakai gelang ni. Tak rasa langsung. Kalau kita pakai sarung tangan pun kita boleh selip macam tu, tak rasa apa. Tak ada kata kita sakit ke tak. Tak langsung. Alhamdulillah. Sebenarnya pada gelang ini tertera nama jemaah, nombor pasport, nombor aplikasi dan juga talian bebas tol pihak muasasah Arab Saudi yang boleh dihubungi. Apabila kod bar ini diimbas, pihak berkuasa Arab Saudi akan dapat menentukan kesahihan status jemaah haji tersebut. Laporan Fatil Hidayat Ghazali dan juru kamera Muhammad Suhaimi Mahmud dari Makkah Al-Mukarramah untuk TV1.